Oke, assalamualaikum. Hari ini ada Nissan Venet C22 eh. Masalah temperature naik bila berhenti. Lepas tu bila jalan okey. Lepas tu masalah dia bila berhenti temperature naik. Kita check dia punya fake glass. Dia dah ringan lah. Tapi owner sebelum ni dah tambah minyak. Tapi masih lembut lagi. Okey, sekarang kita tengok kita tambah apa. Okey, sekarang kita tak letak minyak eh. Kita letak gam gasket. Gam gasket biasa je yang kelabu ni. Saya letak habis lah gam semua dalam ni. No. Tu kita letak semua dalam ni. Habis tu gam ni tikat bagi dia penuh betul-betul dalam. Okey, tikat dulu. Okey, ni kita dah ikat 4 skru ni. Kita tengok pusing dia. Pusing lah macam ni. Ha, pusing. Keras bos, keras. Okey. Tu kita tunggu kering kejap. Kita pasang kipas. Lepas tu dah boleh pasang dekat enjin. Tu, atas fan. Okey. Nanti kita apa? Pasang fan, pasang kipas, kita tunjuk tengok macam mana temperature. Time panas. Okey, bos. Temperature cantik. Okey, ni kipas yang kita dah gam tadi eh. Angin dia kuat dari sebelum ni. Ni kita buka aircon. Temperature tak tinggi sangat. Okey. Okey, ni je lah. Kita kongsi. Sama-sama kongsi. Taruh gam je bos. Okey. Ya. Yeah.